Siapa lelaki yang buat kau ni? Zamri. Zamri buat apa? Apa yang kau tanya? Adik aku nak kacau! Bukan salah aku lah. Aku tak buat apa ni. Tak, kini, kini tak ingat lah. Makan, makan ni. Buka mulut, buka mulut. Diam. Mama tak cari nak kira. Mama, sini. Mama, aku kan benci orang lepas. Cepat! Bangun! Bangun! Nak tidur apa lagi? Bangun! Tolonglah Mama, kita tahan dia ni. Mak bapak awak kena tahu kan? Kenapa tu dokter? Adik awak mengandung. Tidak! Aku tak nak dengar lah! Jijik kau tu, tengok muka kau ni. Ha? Aku risau kau tu. Ha? Kaki kau bengkak. Tak boleh pergi sekolah. Kau apa? Ha? Pelacuk. Kau asal tinggal. Ha? Tak ingat Tuhan. Tak ingat Abi. Tak ingat Umi. Abi. Mana? Saya pun memang kaki kuki. Apa yang keluar daripada mulut dia semua menipu. Entah lah, saya tak boleh jaga dia dah. Mami dah tak boleh jaga Isyar lagi dah. Lepas ni. Okey? Mami dah terfikir antara Isyar pergi masuk rumah kebajikan ni. Pusing lagi, Mami. I love you, Daddy. I love you. You too. Hey guys. What? Shut up. I'm so sorry. Hey guys, welcome back to my vlog. Auntie, I love you. Don't worry, you guys are so stupid. Kita kena selamatkan Kay. Jadi, all my troubles at the world again.
asrama penuh. Dia tak balik sini berbulan-bulan, bertahun-tahun. Macam mana you nak I buat cakap? Cakap je tak pernah buat. Anak awak bagi tahu awak memeluk dia dari belakang. Kadang-kadang at night dia masuk bilik saya. Saya cakap dulu. Anak saya ni menipu Ivan. Suami saya tak akan buat benda-benda macam ni. Anak saya tu memang kaku kuku. Apa yang keluar daripada mulut dia semua menipu. Dia cakap suami saya selama dia lepas dia balik sekolah ni tak pergi sekolah Ivan. Sinilah puan. Kita akan bawa anak puan pergi jumpa doktor. Kita akan cek semua. Kenapa saya kena pergi jumpa doktor? Ini prosedur biasa untuk semua masalah puan. Saya kena pergi. Nak cek doktor je. Cakap saya tak nak pergi, so saya tak nak pergilah. Tak dengar ke? Betul ke bapa adik cabul lagi ni? Adik tahu tak kalau buat laporan palsu itu jenayah? Alia, I need you. Mami risau tau. Risau? You yang alak saya kan? Mami tak akan lagi risau pun. Shut up, so stupid. Apa pengakuan anda? Tidak bersalah. Asal pemilu. Assalamualaikum. Siapa yang tikam buat pada malam? Khalil, Ryan Bahar. Tak. Ditipu. Ditipu ni semua tu. Adakah Khalil tikam mak dia? Macam mana Khalil nak tikam mak dia kalau Khalil punya tangan kerikil? Sorry, mommy. I love you too, sayang. I want you to know I'm doing this for you and for us to be better, okay? Azlan pegang kepada Khalil dengan Syafiq kan? Ya. Saya Alia, ibu kepada Esra. Saya ada hal sikit nak cakap dengan Cik Azlan. Boleh tak? Okey. Kamu gila tak kata canai? Kau nak kata canai? Okey, jom kita kata canai. Okay.
kesimpulan dari ketiga-tiga pertuduhan yang dikenal. Kau gini? Saya ada tuition. Tuition? Kau tak beritahu aku? Ada lah. Kau bayar tuition kau? Dengan cikgu baru tu, dia bagi free. Tuition apa? Maths lah. Rain is falling like rhinestones from the sky.